Okay, tuan-tuan dan puan-puan, sekarang kita telah berjaya create shipment, kita pun dah berjaya membuat bayaran kepada pihak MyWow. Jadi pihak MyWow akan alert payment kita, dia akan verify payment yang telah tuan-tuan lah lakukan tadi. Sekarang ni kita nak check tracking number dan kita nak print invoice. Okey, tuan-tuan nak simpan invoice pembelian di Taobao, kita boleh buat di dalam aplikasi MyWow ni sendiri. Sekarang tengoklah daripada status daripada awaiting payment tadi, dia telah berubah pergi kepada bahagian total shipment. Sekarang ada satu shipment, okey. Tekan dekat bahagian view details. Tadi keluar dekat sini awaiting payment. Sekarang dia telah berubah kepada bahagian ship. Ini maksudnya barang tuan-tuan dalam perjalanan pergi ke Malaysia. Okay, baik, tuan-tuan hanya perlu klik dekat bahagian view. Okay, kalau ada network problem tak ada masalah. Tekan sekali lagi. Okay. Okay, ini status barang yang telah kita beli. Okay, baik. Sekarang ni dekat bahagian ni, antara perkara penting yang anda perlu tahu adalah barang ini akan sampai dekat Faris di Johor Bahru. Dan dekat sini ada bahagian tracking number. Sekarang ni pihak warehouse belum lagi update tracking number, menyebabkan status yang keluar dekat sini adalah waiting for getting tracking number. Anda perlu tunggu. Okay, baik. Dan status ni kita telah buat bayaran. Okay, kebiasaannya kita hanya perlu tunggu sehingga satu hari sahaja sehingga tracking number kita akan di-update. Okey, baik. Okey, baik. Tuan-tuan dan puan-puan, selepas mungkinlah maksimum satu hari, pihak warehouse akan update tracking number anda. Jadi, apa yang anda perlu lakukan adalah seperti biasa, pergi dekat bahagian shipment tadi, tengok dekat sini, daripada dia nak update tadi, sekarang dia dah update, klik dekat check now. Anda tak perlu lagi nak buka website gdeck.com ke skynet.com ke lazada.com, tak perlu lagi. Klik sahaja dekat bahagian tracking dan automatik akan diupdate status pergerakan barang anda. Okey, jadi barang telah kita beli pada 11 hari bulan, dia akan tunjukkan secara details barang anda sehinggalah barang telah tiba kepada anda. Anda tengok proses dia, 11 hari bulan. Saya telah create shipment di MyWow warehouse dan pada 16 hari bulan barang tu telah tiba. Jadi dia hanya mengambil masa sekitar 6 hari. 11, 12, 13, 14, 15, 16. 6 hari sahaja diperlukan untuk menghantar barang daripada warehouse MyWow pergi terus ke alamat anda. Dan anda boleh hantar bukan sahaja ke Semenanjung, juga boleh hantar pergi ke Sabah Sarawak. Tak ada masalah, seluruh Malaysia. Jadi tuan-tuan, itu poin yang pertama. Untuk poin yang ke-8 yang saya nak kongsikan dengan anda sekarang ini adalah anda boleh print invoice anda. Okey? Anda boleh print invoice anda, iaitu perkara yang anda perlu lakukan, anda perlu pergi dekat bahagian statement. Pergi dekat bahagian statement, tekan dekat bahagian view. Okey, kita nak print statement sebab kita nak simpan record apa semua. Okey, status ni kita telah paid, okey. Dan tuan-tuan boleh print invoice. Jadi boleh record lah. Tekan je dekat bahagian print dan print. Tak ada masalah. Itu sahaja untuk poin yang ke-7 dan ke-8 dan tuan-tuan telah berjaya menggunakan aplikasi MyWow dengan cahaya. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, ada satu kejutan untuk anda. Saya akan berikan satu chapter bonus kepada anda. Jadi, tonton sehingga chapter yang seterusnya. Bye-bye, kita jumpa di chapter bonus.